Antoine hafali tahlil lepas sembahyang. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Hafal kan, insyaallah semua orang hafal yang ni kan. Baik, kita dengar macam tak ada apa-apa tuan eh. Apa Rasulullah pesan kat ini? Siapa-siapa bangun dari tidur lalu membaca tahlil ini 10 kali. Lepas kita baca doa bangun tidur, alhamdulillah allazi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Lalu kita baca tahlil ni 10 kali tuan-tuan. Malas sekali. Boleh juga. Apa Nabi kata? Allah kurniakan kepada dia pahala seperti mana telah membebaskan 10 orang hamba. Ditulis baginya 100 rahmat. Diampun baginya 100 dosa. Dan dipelihara daripada tipu daya syaitan pada hari itu. Tuan-tuan tengok dalam kitab Imam An-Nawawi dalam kitab Al-Adhkar. Kemudian dalam satu hadis lain, apa Nabi SAW bersabda, siapa yang pada malam hari membaca 100 kali sebelum kita nak tidur. Tuan-tuan baca tahlil tadi 100 kali. Tak lama pun tuan-tuan, 100 kali saya biasa buat 5 minit. Paling lama pun kalau cucu kacau 10 minit. Tengah-tengah baca cucu tarik tasbih. Larilah 10 minit. Kadang-kadang kita dah baca dia tarik tasbih. Ulang balik. Dugaan kan. Itu dia. Tentang macam satu sekali. Apa kata Nabi SAW, diampunkan dosanya walaupun sebesar, walaupun sebanyak buih di laut. Yang ni dosa kecil tuan-tuan. Sebelum tidur kita baca La ilaha illallah wahdahu la syarika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. 100 kali.